Maka katanya Nabi, lima perkara yang diberi kepada umat aku pada bulan puasa yang tidak diberi kepada umat-umat lain. Pertama, apa dia kelebihan orang puasa? Khulufu fam min sha'imi atyabu indallahi min rihil misik. Bau mulut saja. Bau mulut orang yang berpuasa lebih harum di sisi Allah lebih daripada minyak kasturi lagi. Kita kata bau busuk banga mulut demo. Tiba-tiba bau busuk tu hai suka benda busuk kau. Memelah di ala zahir lagu ni bau lagu ni. Tetapi di sisi Tuhan di ala akhirat bau busuk ini akan bertukar menjadi sangat wangi lebih daripada wangi kasturi lagi. Kerana apa bertukar menjadi wangi? Kerana dia busuk kerana Allah. Mulut ini berbau kerana aku puasa, kerana aku taat kepada Tuhan. Maka katanya Nabi, kalau ibadat sesuatu benda itu sekalipun nampak letih, nampak tak comel di dunia, di sisi Tuhan akan jadi indah. Nabi kata siapa dia pakai minyak atar kerana nak menunjuk-nunjuk, maka akhirat tubuh dia akan berbau lebih busuk daripada bangkai. Siapa yang pakai minyak atar kerana Allah, tak siwi bau, tak sedap orang lain kat duduk kat dia ke, maka dia akan dibangkit ke dalam keadaan yang sangat wangi. Pas mulut kita bau kerana apa? Kerana kita puasa. Ah, maka di sisi Tuhan lebih wangi daripada kasturi lagi. Bukan sebab tidur dah. Kalau kita tidur, bangun maya zuhur, tak gosok gigi, semaya dekat dengan tu imam, rebohlah tu imam jawab dia. Pas kena gosok gigi, gosok gigi sebab apa? Sebab bau tu sebab tidur, bukan sebab puasa. Bila kau mulut akan berubah dengan sebab puasa lepas zuhur? Sebab itulah apabila mulut mula berubah lepas pada zuhur, makruh kita hilangkan bau tu. Tapi kalau pagi hari lagi bau busuk dah, hak tu dengan sebab dah mau tidur tu gosok gigi, hak tu sebab lain. Tapi mulut ni akan berubah kerana kita tak masuk makanan ke apa, dia berubah apabila zuhur baru start. Sebab tu makruh gosok gigi lepas pada zuhur, lepas pada asar, kerana seolah-olah kita tak si bau tu. Seolah-olah nak tolak pemberian tu, ha? Kelebihan hak tu hak kata lebih wangi daripada kasturi, tak si bau tu. Nah. Ha. Ada orang sakit mulut. Kadang-kadang mulut dia jadi ulcer ke apa dah. Jadi mulut dia bau. Ha, hak tu lain pula, bab lain pula, nah. So, kedua, gapo dia agak kelebihan orang puasa? Tastaghfiru lahumul malaikatu hatta yuftiru. Minta maaflah bagi mereka oleh semua malaikat-malaikat sehingga berbuka puasa. Baik subuh saja malaikat pun start lalu. Ya Allah ya Tuhanku maaflah aku pocik ni. Ya Allah ya Tuhanku maaflah aku mocik ni. Ya Allah ya Tuhanku maaflah aku orang muda ni. Ya Allah ya Tuhanku maaflah aku kawin ni. Bila tak berhenti getok siapa ke maghrib dok minta maaf kita. Maka apabila malaikat minta maaf kepada seorang, harapnya untuk mustajab diampung dosa sangat-sangat lagi. Kerana malaikat ni tak buat maksiat. Kalau kita sama-sama kita ahli maksiat pun Tuhan terima, apatah lagi malaikat dok minta istighfar. Dua. Ketiga, wa yuzayyinullahu azza wa jalla kulla yaumin jannatahu summa yakulu yushiku ibadi salihuna an yulku anhum ma'unatal wal aza wa yasiru ilaika. Ke apa dah? Bau mulut neh minta istighfar, malaikat minta istighfar. Ketiga, Allah Ta'ala hias ke syurga-syurga. Pada malam pertama Tuhan kata kepada penduduk syurga, ada orang duduk, ada manusia tak? Jin tak? Siapa dia? Hurul Ain, anak-anak bidadari, wildan-wildan, budak-budak yang mati kecil akan jadi khadam dalam syurga. Maka malaikat-malaikat penjaga syurga, maka Tuhan kata hiah syurga ini untuk hamba-hambaku. Mudah-mudahan apabila dia dengar kata syurga ni berhiah untuk kedatangan puasa, maka dia menyambut dengan taat kepada aku dan dia akan boleh masuk ke dalam syurga. Nah, Tuhan kata. Dan wa tusaddafu fihi maradatu syayatin
dan ditambah segala sete-sete. Wala yukhlas wala yakhlusu fihi illa ila ma kanu yakhlusu ilaihi fi ghairihi wa yughfaru lahum fi akhiri lailatin. Qila ya Rasulullah ahiya lailatul qadri? Qala la, walakin amil innama yuwaffa ajrahu iza qada amalahu. Yang kelimanya, apabila malam terakhir boleh puasa, yakni sehari sebelum malam raya, malam sebelum malam raya, maka apabila lagu tu Allah Ta'ala ampun ke segala orang yang berpuasa pada malam tu. Apabila lagu tu, maka sahabat tanya, ya Rasulullah, malam tu malam Lailatul Qadar kau lagu mana tu hai ampun segala dosa? Katanya Nabi Muhammad, dak, malam Lailatul Qadar kelebihan lain ni. Hak ni kita kecek berakhir malam bulan puasa. Akhir malam bulan puasa, Tuhan akan apung segala dosa. Bukan kih malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadar tu bab lain pula. Bab apa? Kerana keedah dia apabila orang selesai waktu hijau, maka orang akan wing ngopoh. Maka apabila selesailah ibadat puasa, ngopohnya kata Allah Ta'ala adalah pengampungan dosa. Deh, sebab itulah dalam hadis kata pertama rahmat, eh, awaluhu rahmat, awal bulan puasa ni rahmat, kasih saya Tuhan kenyes lo moyok yang nampak rahmat kasih saya Tuhan, tengok dengan kasih saya. Apabila pertengah eh, mula Tuhan nak start nak apa dosa dah, 11, 12, oh, nak cuci dah, start nak cuci. Mula-mula kesiannya lah tengok ni makan tu imeh pun makan tengah hari tukar dah boleh puasa. Boleh puasanya tak ingat bahaya tiga jeluk dah dia makan tak. Bapa suruh lapar pelik hari ni. Bapa puasa boleh puasa la ilaha illallahnya makan nasi tu imeh pun salah juga. Maka banyak rahmat kesian belah Tuhan pada awal bulan Ramadan ni manusia jadi letih, bertukar jadual dia kan. Okay? Nah, maka apabila masuk pertengahan mula Tuhan nak cuci dah apung dosa. Dan apabila masuk 10 akhir adalah pengampunan daripada api neraka. Ha ni kelebihan bulan-bulan puasa. Tak kira bulan Ramadan, Lailatul Qadar lagi.